Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kawan-kawan semua. Bertemu kembali kita di channel Cikgu Teronot. Okey, hari ini pada 3 hari bulan 8 tahun 2024, saya dan keluarga sedang menghantar anak saya Amal Balisyah nak pergi pendaftaran MMU. Okey, jom kita pergi sama-sama ya. Adik, abang ada pancing nak buat kat sini lah. Hmm? Ada pancing apa-apa buat sini lah. Apa-apa? Mau jeli apa-apa? Tak jeli ke? Tak datang. Awak tak datang? Tak. Abang macam mana nak datang ke? Tiba. Pasti rasa. Dah. Rekod, dia tak rekod jadi lah. Lalu macam tu. Ayahlah tu. Rekod. Lentang. Ha, macam tu. Jom mana adik? Ni langgar kereta pula. They will give you a borak santai dengan the management. So anything you want to ask, they will answer you. Macam mana tengok ke mana? Dua lelaki lah. Rajin begini. Ha? Tak. Ni. Ni dah tahu dah. Dulu tegih-tegih kat dua belah sini kan? Dia tak pertama kali eh? Ha. Kerja-kerja. Kalau siap semua dokumen dah. Dah masuk online semua kan? Betul? Jalan terus. Jalan terus je. Jalan terus je. Nak teman je. Oh, tu. Teman. Dia tak tetap biasa tu. Teman-teman dia siap dia. Mak dia. Dari terjemah lain.
JB. Dengan ayah. Dah jom. Dah. Cuba ambil ayah ambil gambar. Ini ngamak. Ambil gambar ni. Ambil gambar di Mana adik? Mana abang? Ha? Eh, ambil Ina pula. Ambil pegang Ina. Ambil video. Pegang lah. Pegang lah. Yang boleh buat apa? Ha. Tak nampak. Tak tahu. Mana nak? Buruk tak boleh. Lagi lah mana. Sari apa? Communication. Kau nak tahu tak? Communication sini kan? Memang best lah. Macam-macam komiti you can join lah. Ada bank visit tak? Ada special bank visit tak? Apa tu? Ada. Nasib baik. Mana? Nasib baik lah. Mana Zulu? Okay, beres. Yang ni, ayo. ITS ni tulis ITS kat atas ni nama phone ID. Okey. Ni cabang Communication. Oh sini saya boleh kata dia orang banyak wakil ni lah. Macam SRC apa ni Majlis Perwakilan Pelajar ni banyak student communication lah. Kompetitif juga sebenarnya kata lah. Dia macam hubungan ke? Dia macam tu lah juga cik. Dia macam
negotiation, lepas tu dia banyak apa ni mewakilkan pelajar, menyuarakan pendapat tu. Suka? Eh dah tak apa. Cuba sekali ya. Mak dia. Oh. Okey okey okey. Masuk.